oder Ute. Era Amb. Eri Engine. Hissa Cycle. Haha Hockey. Kaka Car. Kaka Kharboj. Gaga Gajar. Gaga Car. Ganga Khali. Chicha Chamcha. Shisha Shatri. Jajja Jahaj. Chija Chanda. Nahiya Khali. Tanka Topi. Thatha Thela. Dada Damru. Kadda Tol. Nana Khali. Tata Tarbuj. Tata Tharmas. Dada Durbin. Dada Donas. Nana Nariel. Papa Patang. Fafa Fal. Baba Basta. Baba Palu. Mama Mukhat. Lala Latu. Rara Rang. Jaya Jar. Vava Vaja. Rara Khali.